Assalamualaikum dan selamat sejahtera bertemu kita lagi dalam duduk dan dengar misteri to orto. Mungkin ini minggu terakhir staf ortopedik hospital besar membuat tugasan atas panggilan di klinik pakar. Selepas ini, bolehlah mereka bertugas di bilik on call yang disediakan di belakang jabatan kecemasan seperti biasa. Selepas kerja-kerja baik pulih yang telah sekian lama berlangsung itu selesai, dapatlah mereka bersenang-lenang, bergembira dengan suhu rendah penghawa dingin yang tak terperi itu Bagai bercuti di negara bersalji Tiada lagi penderitaan Bekerja di ruang yang luas Tetapi penuh seksa kehangatan Seperti setiap daripada mereka Bukanlah golongan yang beribadat kepada Tuhan Percayalah wahai teman Burung-burung malam seraya berkicauan Mendendangkan lagu menakutkan seakan-akan meraihkan penderitaan para pesakit. Seperti beberapa tahun yang lepas, Encik Amar melakukan tugas on call walaupun beliau bukan lagi pekerja bawahan. Beliau kini merupakan individu yang bertanggungjawab menyelia para staf bagi memastikan klinik berjalan dengan lancar. Makian masyarakat dapat dielakkan. Pesakit tersenyum bekerja bahagia. Sebagai seorang yang berpengalaman, beliau cukup disenangi staf yang lain. Walaupun kadang-kadang terasa cukup malas untuk kerja lebih masa atas panggilan, beliau tetap turut sama mengerah tenaga. Malam itu seperti biasa, Encik Amar akan terus menuju ke kecemasan untuk menjenguk jika ada kes yang perlu diselesaikan. Mana tahu kalau-kalau staf di sana terlalu sibuk sedikit sebanyak kalau beliau terus bertanya dapatlah meringankan beban mereka daripada membuat panggilan jimat masa, jimat tenaga ternyata malam itu langkah kanan bagi Encik Amar setakat ni tak ada kes otol lagi Encik ujar salah seorang staff nurse bertugas sambil tersenyum ayu kalau ada terus call ya lepas MO review kata Encik Amar sambil tersengih beliau pun berlalu meninggalkan hirup pikuk kecemasan lalu menuju ke klinik ortopedik yang berada nun di hujung bangunan kompleks pakar. Perlahan beliau melangkah, tiada apa yang nak dikejarkan. Jam di tangan baru menunjukkan pukul 9.30 malam. Masih terlalu muda untuk berpesta. Dua jam setengah masih berbaki. Pintu klinik dikuak perlahan. Bawan simen POP semerbak menusuk hidung. Bawan yang sudah sebati dengan staf ortopedik. Encik Amar terus memetik suih lampu. Sedikit demi sedikit, setiap sudut klinik mula diterangi. Walau begitu, suasana cukup hening dan menakutkan. Encik Amar terus menuju ke belakang ke bilik plaster untuk duduk menunggu kes. Jika untung, dapatlah dilelap beberapa ketika. Biasanya, Silan si dah ada waktu macam ni. Mana pergi si Mamak eh? Ngomel Encik Amar sendirian di atas kerusi keji berhantu yang diperbuat daripada rotan yang bisa membuat si mangsa berasa mengantuk tanpa dolah dalih. Baru saja beliau mahu terlena, kedengaran pintu bilik ditolak. Terus terjaga Encik Amar dengan penuh rasa amarah. Muncul Razlan yang bertubuh besar itu terus duduk di sebelah Encik Amar. Ha, apa apa pasal lambat malam ni? Biasa kau pukul lepas tengah dah tercongok dekat depan sana. Encik Amar terus mengeluarkan hujahnya. Apa lah lambat? Aku dekat bilik sebelah bilik kad, online. Sebelum pukul 9 aku ada dah. Balas Razlan sambil tersengih dengan misai tebal kepolisan yang itu. Ternyata mata Encik Amar begitu berat. Tetapi kesunyian yang memekakkan itu menyukarkannya untuk Lena. Razlan hanya membantu tertunduk membelak handphone. Sekali-sekala mereka berborak, jam terus berdetik. Terdengar suara burung pungguk di luar jendela. Mereka saling berpandangan. Tak pernah pula mereka tahu akan kewujudan spesies pungguk di kawasan sekitar hospital ini. Pelik. Jam telah menunjukkan pukul 11.10 malam. Ternyata tiada panggilan dari kecemasan. Mahupun what? Terasa begitu bosan sekali. Mama, jom turun minum. Pukul berapa dah ni? Ajak Encik Amar. Sekejap lagi lah. Jawab Razlan pendek. Aik, nak tunggu sampai bila baru nak pergi minum? Naik ke matu punggung tunggu sini. Hujan Encik Amar yang nyata tidak berpuas hati. Kau ada call emergency tak? Tadi masa aku lelap. Ada kes? Tak ada kes, jom. Gerak. Kata Encik Amar lagi. Hmm, Jawab Razlan, sekadar keluhan dengan muka masih tertunduk membeli handphone. Sibuk benar. Nak minum tak? Encik Amar bertanya lagi. Badannya dah separuh keluar pintu. Hmm. Keluh Razlan lagi. Aku turun dulu. Kang ada call aku naik balik. Kau stay sini. Pesan Encik Amar dengan wajah sedikit kecewa. Memaksa diri keluar minum bersendirian. Oleh sebab tekaknya yang kering dan kebosanan. Baru saja hendak menghidupkan enjin motosikalnya, handphone dikocek, jeansnya berbunyi. Tentu kes. Baru nak bergerak, dah dipanggil. Satu pengalaman yang cukup dibenci. Selama melangut, tiada pula panggilan walaupun di nanti-nanti. Hello, Kau kena? Jom minum. Razlan rupanya. Reda amarahnya tadi. Ingat tak nak ni? Aku tak gerak lagi ni. Ada kat bawah. Kat motor lagi ni. Cepat turun. Aku dah ke kedailah ni Tempat biasa Cepat, kau nak minum apa? Aku order Kau tak ada pergi hospital ke? Pergi klinik? Oi, aku di rumah lah Anak aku tuition Tunggu dia habis Terus aku ambil dia Lepas tu, terus ke sini Bilalah aku pergi sana Aku gerak di rumah hari Dan itulah Kali terakhir Encik Amar on call Sebelum beliau demam selama seminggu Selain mendapat jangkitan bisul di pinggul Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dan jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe.